Dah buat kan? Okay. Ya. Masih sampai lah amat dah record ni. Macam mana? Ni apa tau. Lama tahun ni pun tak sakit. Tapi tak sakit. Tapi tak senang pun nak buat video ni. Tapi ya, tapi bumbung tu memang sakit. Macam tu lah. Dalam usaha yang dulu tu, ha tu susah lah. Nak buat macam mana, mana lah, tak ada bahan lah. Mana. Boleh je buat macam ni tau. My son, 7-year-old. Okay, my BBTF, our BBTF, dulu I consume transfer factor 2015 before and after I atopic luar rahim, left tube removed because ruptured inside 50-50. I kalau kira memang dah nak mati dah, dah mati kan. Tapi alhamdulillah lah, okay. Allah bagi masih, masih lagi panjang usia. Okay, so back to the topics. I consume after atopic. Doc said you have 2 weeks, 1 year to TTC trying to conceive, but I listened to my sister advice. She said Bibi, you must try this for lactate factor formula. This one basic, and the other one is Belvi. So sekarang I tak ada stop Belvi sebab I tak makan lagi. That pink color and Revida. I consume 3 tu at that time 2016, and then within dalam masa 7 months I lekat lah. So dalam masa kita kata lekat kan, masa conceive my 2016 son, first son, second kandungan with Anas Wid. So we assume that he is a baby TF lah, sebab I consume product TF. Alhamdulillah, ingatkan dah tak mengandung, tapi mengandung jugalah kan, dengan satu tube kelebihan. So this is quite kind of sorry, creative lah baby TF kan. Dalam masa beberapa minit aku boleh buat this house, master house. His favorite. Tapi gigi dia ada banyak. Pintu dia pun boleh ada gigi. Okay. Dia dah tumpul. Mama tak pandai nak buatnya, Anas pandai. Anas suka kan master house? Pandai dah. Tak lah, yang duri tu memang susah. Tapi yang nak ingat lah, tanam bijak. Yang ni senang lah. Yang ni senang. Bapak macam ni, comel-comel ni, senang lah je lah. So, bukan nak kata pula, saya dapat tahu most of the BTF ni, alhamdulillah lah, ini more creative. So, macam cerdas, sihat lah. Yang penting, immune system dia orang tu kuat lah. Nak kata kebal pun, tak ada lah. Kata tak pernah demam. Tapi lain lah, dapat ada nampak, kita nampak dah ada lain macam. Tengok ni, apa tetap pintu tak ada DG. Kalau you all nak try to conceive, tak, nak tunjuk tak pintu juga, ada DG. Just awas WhatsApp me, okay guys. 011-322-14176. InsyaAllah, bless.